Allahu akbar. Anak rambut tu masukkan betul-betul. Tutup leher, tutup dada. Nak pakai tudung, pakai betul-betul. Pin tukar, pin betul-betul. Baru tak jatuh, tak bergerak. Sampai itu pegang betul-betul. Pegang ketat-ketat. Jangan longgar-longgar, nanti terlepas pula. Kanan dulu, dek. Tu kiri. Kanan dulu, dek. Kanan, kanan. Lepas tu baru kiri. Gulung 3 kali. Tiga kali je, dek. 3 kali. Baru kemas. Macam ni lah nak ayah. Kakak, sudu mana sudu? Takkan sudu kecil, kak? Kemasnya sampai adik. Ayah yang ajar. Raya kali ni lain kan, dik? Adik rindu nak dengar ayah bebel pasal Sampin. Kakak pun rindu nak dengar mak bebel. Kakak, adik rindulah mak dengan ayah. Kakak pun. Opa pun rindu. Anak-anak opa. InsyaAllah. Dengan izin Allah. Allah beri nafas, beri tenaga dekat opa. Opa akan jaga cucu-cucu opa.